Hi guys. Hi guys, gratis guys. Subscribe. Got me the way that you did. Had my eyes rolling back. And me to my back. Now you Hi, saya nak masuk kat vlog aja. Aja caca. Tengok. Oh, mana boleh pandang. Tu 22 50 sen. Sampai bulan 6 je. Ni semalam kita orang buat yang ni eh, yang aku buat dengan cousin aku. Tapi dia aku duit tu macam ni. Tapi antara yang kali smart cik bawang. Nanti nampak muka agung ni dia. Eh. Baca doa dia lah. Kena baca lah sikit. Sini kenapa? Eh? Ya. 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 There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be Syahmi bin Isam Sudin. Ayahnya ikut sama? Alhamdulillah. Banyak eh. Rumah ikut sama lah. Ada ni. Ada belakang jauh. Dan pasangan perempuan Cik Azmi bin Abdul Rahman. Betul ni eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili ayah dia saya ucapkan selamat datang kepada pengumuman Cik Syahmi, Abang Syahmi, ayah dia, bunda dan keluarga-keluarga yang lain. Di pihak kami pun sama lah. Tapi saya kira rasanya yang sempat lagi lebih sah perasaannya kan. Jadi itu je lah yang ada. Dan samalah harapan kami, semoga majlis yang berlangsung dalam petang ini insyaAllah akan berganti diri ini dan memudahkan kita semua. InsyaAllah kita juga akan berjaya. Terima kasih. Tak ada pulang macam tak balik. Terasa tak? Ini nak kita coba sikit perubahan ya? Supaya ada rasa rasa ya? Bila dan Nazam juga berdoa supaya majlis yang berikut Anis dan sudah berkati Allah Ta'ala dirahmati dari sambil itu rezeki kesehatan dan sebagainya insyaAllah. Jadi santai, jangan santai. Okey, dah di sini. Oh, dah terima kasih. Terima kasih.
Saya nak tanya, siapa nama kamu? Kuatnya dengar orang sini. Azmi bintik beraman ya. Nak tanya, saya belakang toleh ke kanan. Belakang, sini pun sana. Orang sana tengok sini. Betul tu? Betul? Orang sini kata betul? Oh, di sana tengok. Astagfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astagfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsaki bimakrufik Isan Ahmad Syahmi bin Syafsuddin. Saya. Aku nikahkan engkau dan aku kahwinkan engkau dengan Azmi bin Abdul Rahman dengan mas kahwin RM22.50. Aku terima nikah Azmi binti Abdul Rahman dengan mas kahwinnya RM22.50. Tunai. Silakan. Alhamdulillah. Tengok laki aku, si Pawah ni, dia tambah lagi.
Okay, kita orang nak balik dah. Esok kita orang datang lagi. Hello. Nak tidur kan? Cepat, turun. Cari apa? Ha? Cepat ni tukar tayar. Kita tengah OOTD. Wadan. Dan. Ya. Risik. Kamu tak tengok ya? Ya, ya pokok tu tak tengok. Ini baju. Janganlah ya, malam lah ya tak nampak. Sekarang ni sesi memakeup. Macam apa? Macam lagi aku macam tahi eh. Pengantin lelaki. Aku je macam tu. AJL, AJL. Nyanyi ya. Tolong. Lelaki rakam. Tengok sana tak nampak. Ini tak blue black ya. Mami nak Eh, Mama suka anak ini. Memang Raja Sari. Sama-sama kita. Nak rengoy. Siap je, bersiap tu sampai. Ali, betul tak? Memang kau ni bikin betul. Ah, ah. Kenapa kan? Ini macam ni. Eh? Macam ni. Kalau asyik aku, macam bunyi aja ni. Cuba lagi sekali. Ambil daripada poin. Daripada mana ni? Ini masuk YouTube bah. Mama tak gambar. Jangan buka ah. Buka. Mama tak gambar. Ini kata aku hitam. Allah ya Rasulullah. Allah ya Yeah.
Duh. Tanya. Getoh eh. Gatoh. Lambat. Betul eh? Nampaknya perbincangan untuk pantun sedang dijalankan eh. This day I'll cherish. You look so beautiful.
for a little while. So as long as I live, I love you. We will have an old moon. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Berengoy. Okay, kepada keluarga suami saya dalam memeriahkan majlis, minta maaf dan kekurangan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih kepada semua ahli keluarga yang datang semua. Bila saya dah kahwin. Si saya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa lain sikit lah sebab terima menantu perempuan masuk dalam keluarga Audit Yasin. Dan tahniah kepada Syahmi. Syahmi tahniah jadi suami. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada tuan rumah Syed Rahman kerana melayan kami dengan baik. Itu saja. Kepada pengantin baru Syahmi dengan Azmi, selamat pengantin baru. Semoga dimurahkan rezeki, hidup berpanjangan. Kalau ada gaduh tu, soal langsung. Saya Syahmi dan saya isteri selamat hidup rumah tangga. Semoga selamat-selamat kami. Doakan kami selamat sampai ke Perak. Pantin baru, hidup sambal goreng. Cikgu, eh. Pantin baru, baik-baik hujan-hujan. Selamat pengantin baru kepada Syahmi dengan Azmi. Keluarga berbahagia selalu, insyaAllah. Baik pakai InsyaAllah. Okey, terima kasih. Okey, kita nak balik dah. Okey, aku boleh dah. Kepada Syahmi dan selamat mengantin baru. Barakallah. Apa yang baik-baik lah, kita doakan keluarga bahagia til jannah. Ucapkan kepada Ahmad Syahmi dan Azmi mengantin baru. Please guys, subscribe. Bye-bye, bye-bye Syahmi, bye-bye. Hi. Subscribe guys, subscribe. Jangan guys. Jangan lupa subscribe ya. Saya dah settle jadi pengapit. So, ucapkan selamat pengantin baru kepada Ahmad Syahmi dan Azmi Abdul Rahman. Bunda ucapkan pada Syahmi dan isterinya semoga selamat pengantin baru, semoga bahagia hingga ke jannah. Selamat pengantin baru Syahmi dan Azmi. Okey, selamat pengantin baru buat Syahmi dan pasangan. Semoga berbahagia dan berkekalan hingga ke jannah. Dan tekan. Jangan gaduh-gaduh. Jangan gaduh-gaduh, cepat-cepat dapat baby. Bye. Okay, saya mengucapkan selamat pengantin baru kepada Ahmad Syahmi Basudin dan isterinya Azmi. Dia seorang ni. Kah hingga ke jannah. Selamat pengantin baru kepada Syahmi dan Azmi. Apa hingga kekal hingga anak cucu. Welcome to Umi Family.